Alright, Assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Liga Super Malaysia Matchweek yang ketiga. Ini merupakan sambungan lah daripada video yang lepas. Menangkan dalam video yang lepas, aku cuma dapat cover 3 game yang main awal je. So, untuk video kali ni, kita cuba untuk sembang lah baki game-game yang berlangsung dalam Matchweek kali ni. Cuma aku faham, maybe ada yang rasa perit. Perit sangat-sangat untuk Matchweek yang ketiga ni. Tambah-tambah pula kalau kata kau merupakan penyokong Manchester United. Dalam masa yang sama, menyokong pasukan Negeri Sembilan. Okey, untuk video kali ni, match yang pertama kita nak cover adalah perlawanan antara Kelantan menentang pasukan Penang di Stadium Sultan Mohamed ke-4. Lepas 2 match tanpa sebarang kemenangan, ini adalah the perfect match lah kalau kata ada salah satu daripada 2 team ni yang cuba untuk bounce back. Kelantan dalam match ni turun tanpa penyerang utama diorang sebelum ni, iaitu Nuha Marong yang mungkin cherry berry pula kali ni. Tapi ini juga merupakan peluang lah untuk striker tinggi lampai baru diorang, iaitu Ismail Akinade, untuk cuba tunjukkan apa yang dia mampu buat di hadapan ribuan penyokong pasukan Kelantan. Untuk overall match ni, bagi pendapat aku, sebenarnya Kelantan cukup-cukup dominant. Memang milik diorang lah game ni, senang cerita. Sebabnya daripada bahagian bawah, aku boleh nampak kehadiran Khalidi Murga, import baru untuk season ni memang cukup-cukup function. The ball distribution yang dia mampu lakukan merupakan antara perkara yang Kelantan tak ada lah season lepas. Selain daripada tu, kat bahagian tengah dan juga strike force pasukan Kelantan, combination play dan juga chemistry, slowly kita dah nampak dah daripada diorang ni. Player-player macam Chifu, Fazrul Amir, Ikhwan Yazid, slowly dah nampak kemampuan diorang untuk ditunjukkan dalam season ni. End up Kelantan menerusi 2 crossing daripada Trent Gaffar Arnold. Terus seal the victory melalui jaringan Fazrul Amir dan juga Ismail Akinade. Seterusnya untuk pasukan Penang pula dalam match ni. Apa aku boleh cakap Penang dalam match ni main cukup-cukup cacam berbah. Terutamanya dekat bahagian pertahanan. Sebabnya persembahan yang ditunjukkan oleh player-player diorang dekat bahagian belakang ni cukup-cukup berbeza. Tak macam dalam 2 match sebelum ni. Diorang main macam langsung tak ada communication. Macam tak ada orang lead dekat belakang. Itu yang kita nampak walaupun diorang ni cuba untuk buat comeback. Waktu hujung-hujung game. Tapi masalahnya, takkan setiap kali pasukan Penang ni main, diorang nak kena ketinggalan ataupun main kurang seorang, kena red card macam tu, baru player-player nampak eager, semangat sikit nak main. Waktu tu lah baru nak keluar semua buah, baru nak nampak gameplay. Aku cakap kau sedih tau tengok fan-fan pasukan Penang. Kalau kata diorang usah sikit apa yang terjadi dekat tim diorang awal season ni. Dah lah cuma berjaya untuk dapatkan 2 out of possible 9 point dalam 3 match pertama ni. Dari segi gol pula, red card yang diorang dapat dalam 3 match pertama ni sebenarnya lagi banyak daripada gol yang diorang score. Okay, next, Borneo Derby. Pertemuan antara pasukan Sabah menentang pasukan Kuching City. Untuk match ni, Dato' Ong sekali lagi menurunkan first 11 yang sama dalam 3 perlawanan berturut-turut. Langsung tak ada sebarang rotation yang berlaku kecuali dekat bahagian penjaga gol. Apa yang paling menarik sekali bagi aku adalah kedudukan Badru Bhatia langsung tak ada dalam first 11 setakat 3 perlawanan ni. Manakala untuk pasukan Kuching City pula, lepas maruah diorang dipijak-pijak, dihenyak-henyak oleh pasukan Selangor hari tu, aku sure sebenarnya Ifan Bakti dah maki kau-kau. Bagi kau-kau yang dekat play-play diorang untuk naikkan balik moral diorang sebelum turun dalam perlawanan ni. Sebab itulah kita nampak play-play Kuching City turun dalam match ni lain macam mat. Dari segi gameplay dan juga dominasi diorang sepanjang perlawanan, aku boleh kata diorang ni lebih dominan daripada pasukan Sabah. Midfielder dan juga attacker Kuching City dalam match ni nampak sangat-sangat organised in terms of keluar cuba untuk attack. Diorang dominate the position dan melakukan banyak sebenarnya shot-shot yang berbahaya. Cuma the biggest issue in terms of attacking untuk pasukan Kuching City ni adalah kalau kata Abu Kamara tu kena lock dengan 2-3 orang pertahanan pasukan lawan, player-player lain yang ada dekat bahagian serangan diorang ni seolah-olah macam jamat pisang. Tak tahulah, tak ada idea langsung untuk attack menggunakan cara lain. Seterusnya untuk pasukan Sabah pula dalam match ni, inilah yang specialnya skuad kenalian Ong Kin Swee untuk season 2023. Sebabnya dalam match ni korang dah boleh nampak diorang ni sebenarnya cepat adapt dengan situasi dalam perlawanan. Diorang tahu keadaan dekat stadium Kuching City ni basah, lecah, tak sesuai untuk main short passes, nak pegang banyak sangat possession. So diorang gunakan kelebihan kelajuan yang ada pada Saidi Ramdhani serta physical presence yang mampu dihadirkan dengan adanya player macam Pak Tesu masuk dalam box pasukan lawan.
Dan macam yang aku mention tadi, Dato' Ong serta player-player Sabah tahu keadaan Padang dan juga kemampuan player-player Kuching City main dekat home ground diorang ni mungkin tak membenarkan player-player Sabah ni having the possession. Sebab itulah kita nampak diorang seolah-olah membenarkan saja je biar player-player Kuching City ni ada bola. Diorang tunggu peluang untuk cuba lakukan quick transition, cuba untuk counter attack. Sebabnya quick transition from defense to attack ni merupakan kekuatan utama pasukan Sabah untuk musim 2023. Okey, match yang terakhir, match yang terbesar untuk minggu ni. Pertemuan antara pasukan JDT menentang pasukan Negeri Sembilan. Besarnya match ni untuk minggu ni bukan disebabkan apa yang berlaku dalam season lepas. Yang Syihan duk buang masa dengan ball boy duk kau tim baiknya buang masa waktu tu. Tapi match ni sangat-sangat besar disebabkan oleh scoreline yang terhasil waktu full time. Cuba kau bayangkan dalam match ni kalau katakanlah penjaga gol muda Negeri Sembilan iaitu Syih Izhan tak melakukan 5 hingga 6 world class save dalam match ni, takkah boleh bertukar scoreline tu jadi 10-0 memihak kepada JDT. Cumanya apa yang berlaku dalam match ni, scoreline yang besar macam ni bagi aku tak pelik man. Sebabnya inilah bezanya pasukan yang betul-betul well prepared waktu pre-season dan juga pasukan yang mungkin masih lagi sampai sekarang ni tercari-cari man dana untuk tampung gaji kaki tangan pasukan. Kau bayangkan je lah dikala pasukan lain duk rancak umum signing import itu import ini pergi pre-season sana sini Thailand, Turki bagai. Tapi apa yang mampu dilakukan oleh manajemen pasukan Negeri Sembilan waktu tu, diorang cuma mampu untuk umumkan diorang berjaya untuk sign 6 orang penjaga gol. But to be fair gang, JDT dalam match ni memang hit the different level lah. Kena akui benda tu. Sebabnya dari segi line up pun korang dah boleh nampak selain daripada Arif Aiman dan juga Syihan Hazmi, memang dah tak ada dah muka-muka Melayu, muka-muka Jawa macam aku. Pendek kata gang, tambah Bergson Da Silva seorang lagi dalam line up ni, ini merupakan barisan terkuat yang mampu di offer oleh pasukan JDT season ni. Sebab itulah korang boleh nampak perbezaan dalam match ni daripada season lepas. Match ni kita nampak lah kalau kata ada tim-tim yang berniat untuk park lepas waktu menentang pasukan JDT lepas ni, korang mungkin terpaksa untuk fikir dua kali. Cari jalan lain lah. Sebabnya JDT sentiasa ada cara, sentiasa ada idea untuk cuba penetrate defend korang. Selain daripada kreativiti dan juga kemampuan teknikal individu player-player JDT dalam squad kali ni, diorang punya set piece serta combination play antara pemain tengah dan juga attacker JDT ni nampak sangat-sangat smooth lah dalam match ni. Diorang ni seolah-olah dah main 10 tahun sama-sama walaupun ada 2-3 orang yang baru je join musim 2023 ni. Aku cakap kau dengan gameplay yang ditunjukkan oleh JDT malam tu kalau kata kita switch lah, kita tukar Diogo dengan Lord Zulimi kita, automatically Lord Zul pun akan bertukar man pada Prime Ronaldo Nazario. Jadi nasihat aku untuk fan-fan pasukan Negeri Sembilan, bertambahlah gang, sabar. Aku tahu ramai yang duk panah, duk geram, duk cari sekarang ni mana Mamat Herogolon ni. Harapkan badan je besar tapi setiap kali nak lawan JDT dia injek lah, cirit-birit lah, demam bagai, dia takut lah senang cerita. Alright guys, aku rasa tu je lah dulu untuk video kali ni. Apa pula pendapat korang mengenai match week yang ketiga ni? Mampukah sebenarnya pasukan Sabah untuk terus menekan pasukan JDT? Dan betul ke pasukan Kelantan is back guys? Korang boleh kongsikan pendapat korang dengan komen kat bawah. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku. Support channel ni guys dengan like, share, subscribe A2N Studio. So, kita jumpa lagi dalam next video. Itu sahaja daripada aku gang. Assalamualaikum. Padu JDT. Uish, macam Manchester United. Dahsyat.